26 plus 53 minus 68. 11. Right. 33 plus 55 minus 76. 12. Right. 56 plus 13 minus 58. 11. Right. 45 plus 53 minus 76. 22. Right. 18 plus 51 minus 67. 2. Right. 74 minus 52 plus 15. 37. Right. 38 plus 51 minus 66. 23. Right. 67 minus 52 plus 13. 28. Right. 28 plus 51 plus 69. 148. Right. 35 minus 25 plus 56. 66. Right. 64 minus 13 plus 45. 90. Right. 84 minus 62 plus 15. 37. Right. 28 plus 61 minus 39. 50. Right. 76 minus 55 plus 23. 44. Right. 44 minus 31 plus 25. 38. Right.